Okay, program kali ini kita mendapat banyak penyertaan. Saya rasa dalam 60 orang macam tu, dan saya dapati banyak-banyak peserta yang mempunyai idea yang unik. Cuma pendedahan kepada cara pitching, cara penceritaan tu belum menyeluruh lagi kepada peserta ni. Saya rasa program ni patut diteruskan lagi lah. Apa yang menarik bagi saya untuk program ini ialah dia telah membuka satu ruang, terutama sekali kepada golongan muda lah, yang mana mereka ini sebenarnya mereka ada talent, dan mungkin selama ini mereka tidak nampak ruang mana untuk mereka isi, dan KKMM dan FINAS ini telah sekaligus memberi mereka ruang untuk mereka terus mara ke hadapan. Tahniah saya ucapkan kepada program ini dan teruskan. Terima kasih. Okey, yang pertama sekali kita kena melihat idea. Idea bila kita lihat idea ni, mesti datang idea tu datang daripada lokal punya inilah, tempatan punya idea lah. So selain daripada idea untuk mempromosikan Kelantan, kita kena ada idea-idea yang memang menunjukkan masyarakat tempatan tu lah. Contoh kalau di Kelantan ni kita ada banyak keunikan-keunikan dari segi budaya-budaya dia, keunikan-keunikan kehidupan-kehidupan masyarakat dia, kampung, makanan. So bukan tertumpu pada promosi saja untuk mempromosikan Kelantan dan apa saja bahan-bahan yang ada di Kelantan tu, tapi idea orang tempatan sebenarnya kadang-kadang kita tak boleh nak jangka. Kadang-kadang nampak macam tak logik, nampak macam lain, nampak macam unik. So keunikan, mungkin idea tu fresh, yang itu yang kita nak. Mula-mula sebelum masuk tu, saya punya jantung saya tengok 120 lebih kan, berdebar. Tapi bila dah masuk, semua santai lah, sebab dia dah ada prof apa semua kat situ kan. Dia banyak bagi cadangan untuk kita menambahkan lagi apa yang patut ada dalam kita punya video. Pada harapan saya, pada masa akan datang, saya harap pihak FINAS akan membuatkan lebih banyak lagi bagi-bagi yang macam ni, sebab lebih ramai lagi orang yang akan join. Sebab benda ni dia dalam hati kita tak pernah pun terfikir, tapi bila dah masuk, oh, kita dah ada nampak banyak-banyak benda lah yang kita boleh belajar. Okay, selama 2 hari saya berada di sini telah membagi saya ni semangat untuk saya sertai dan juga saya berkebolehan dalam apa jua yang saya ceburi, dan juga merupakan satu peluang untuk saya improvekan lagi saya punya yang benda saya tak tahu. Mungkin ini merupakan kali pertama saya dalam bidang macam ni, dan saya memang tak pernah berhadapan dengan orang, tapi saya cuba untuk berhadapan dengan semua orang. Saya rasa memang mula-mula tadi nervous bila keluar, bila panel semua suka dengan filler pendek saya kan, dengan tajuk, dengan isi dalam semua. Saya rasa memang rasa macam terharu lah. Lepas tu dia cakap memang boleh komersialkan filem saya ni semua. Coffee FINAS terbaik, Bob. Coffee FINAS terbaik. Terima kasih Coffee FINAS. Terima kasih Coffee FINAS. Terima kasih Coffee FINAS. Latin Bob.